Assalamualaikum guys. Ini hari seterusnya. Sorry semalam tak di intro. Dan semalam pun habis lambat. Nak dekat maghrib. So terpaksa sama hari esok ni. So yang ni logo ni dah siap. Dan ada imperfection sikit lah. Tapi janji bawah matahari dia kilat. Dan depan ni ada imperfection sikit. Semalam dah sand sikit. Ni nak sama wet sand sikit. Yang sini lepas tu baru saya tunjuk full. Saya pasang ni.